تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat kita bersama-sama dalam meraihkan majlis ilmu yang dapat kita kongsikan pada pagi ini dalam program Forum Convention Al-Quran dengan tajuk Mendepangi Pandemik COVID-19 melalui Penghayatan Al-Quran. InsyaAllah sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita sama-sama mengalukan Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Arifin bin Muhammad Arif, Menteri Tugas-Tugas Khas Negeri Sabah. Datuk, minggu lepas kita berjumpa di Kenino, Datuk. Minggu ni berjumpa lagi kita. Berjodoh nampak gayanya Datuk kita ni. Ya. Alhamdulillah. Seterusnya tidak dilupakan yang berbahagia Datuk Haji Saiful Zaman alias Tibin bin Sanggul, Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Jahins Sabah. Seterusnya yang berbahagia Tuan Haji Nur Cili bin Haji Dais, Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Negeri Sabah. Beliau adalah guru saya. Mula-mula saya sampai di Sabah, Ustaz Nur Cili lah yang banyak menunjuk ajar kepada saya. Alhamdulillah Datuk. Tu ayah saya juga tu. Okey. Dan seterusnya yang berbahagia Datuk Ustaz Muhammad Siddiq bin Awang Adi, Timbalan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Sabah Jahins. Ustaz Nojeli, Ustaz Siddiq, jangan lupa kalau ke Pulau Jambungan ajak saya lagi lah. InsyaAllah kita bekerja sama. Baik, seterusnya tidak dilupakan kepada ketua-ketua agensi agama Islam di negeri Sabah, ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, guru-guru kelas Al-Quran dan Fardhu Ain, imam-imam, guru-guru takmir, serta para hadirin sekalian. Tidak dilupakan bersama-sama dengan kita pada pagi ini penonton secara maya. Hadirin yang ada depan saya ni, bersama-sama dengan kita ada penonton daripada Facebook secara live di Facebook Jakim Sabah yang ada bersama dengan kita. Antaranya terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Muhijab yang bersama-sama dengan kita, saudara Azri bin Sipul yang bersama dengan kita, saudara Muhammad Hazmil, dan juga yang tengah live dengan kita, Nur Asma. Kami mengucapkan terima kasih di atas kesungguhan antum semua untuk menimba ilmu pada pagi ini. Baik, tanpa melengahkan masa, mari kita lihat. Saya ingin memperkenalkan yang bersama dengan saya pada pagi ini bukan jalan-jalan orangnya. Kali pertama saya diganding bahu dengan insan-insan hebat seperti ini. Tidak lain tidak bukan yang pertama Sahibus Samahah Ustaz Datuk Haji Bongsu alias Aziz bin Haji Jaafar, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Tetap handsome, nampak muda pada saya tu. Saya menjadi jealous seketika. Ustaz, apa khabar Izzat? Datuk? Alhamdulillah, nampak ceria tu. Dengar kata Datuk boleh cakap Kelantan. Kecek hati kau. Nampak. Istimewa Datuk Mufti kita ni. Berbahasa. Dan seterusnya, channel kedua saya memperkenalkan Dr. Sarif bin Adun, iaitu Pengarah Pusat Islam Yusti Malaysia Sabah. Apa khabar Doktor? Alhamdulillah. Nampak semangat tu. Ceria dapat digandingkan dengan Datuk Mufti kita pagi ni ya, Doktor? Ya, kami memang pasangan yang ceria. Alhamdulillah. Baik, untuk pengetahuan penonton sekalian, seperti mana yang dikatakan, kami bertiga ini pasangan yang istimewa sebenarnya. Gandingan 3 negeri. Kami ini sebenarnya forum kita pada pagi ini level antarabangsa sebenarnya. Saya asal dari Kedah. Datuk Mufti orang tempatan Negeri Sabah. Dr. Sarif Sarawak. 3 negeri gandingan kita pada pagi ini. Jadi harap sidang hadirin sekalian, penonton sekalian dapat terus bersama-sama sehingga ke akhirnya. Moga-moga pada pagi ini dapat kita beroleh manfaat ilmu
yang akan dikongsikan oleh para panel kita pagi ini untuk mendepani dengan penghayatan Al-Quran bagaimana kita diuji dengan pandemik COVID-19 ini. Baik, tanpa melengahkan masa, para panel, sekali lagi saya suka ceritanya akan menerangkan sedikitlah peraturan kita untuk panel, untuk forum pada pagi ini. Yang pertama, kita adakan 4 pusingan para penonton. Pusingan pertama akan diajukan soalan kepada panel 1 dan panel 2. Pusingan kedua, soalan kedua. Pusingan ketiga, kita ada soalan daripada penonton sekalian. Jadi para penonton yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini, sama ada di dalam dewan yang serba mulia ini ataupun penonton dari Facebook, boleh mengajukan soalan. InsyaAllah akan dibaca soalan anda. Dan yang ketiga, yang keempat terakhir, pusingan kesimpulan. Baik, tanpa melengahkan masa, yang berbahagia Datuk, seperti mana yang kita tahu, sekarang bukan sahaja Malaysia, malah di seluruh dunia kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ujian. Allah menghantar makhluknya yang tak nampak di mata, tetapi kesannya macam gergasi yang melanda negara. Jadi dalam Al-Quran pun banyak diceritakan tentang ayat-ayat syifa, ayat-ayat penawar. Tapi pada pagi ini kami nak tahu, Datuk, boleh tak Datuk ceritakan kepada kami kisah berkaitan dengan pandemik ini dalam sirah Islam itu sendiri, Datuk? Boleh kongsikan tak dengan kami, Datuk? Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan hamidin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Habibina wa sayyidina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara moderator kita, akan panel saya yang berbahagia Dr. Said Abdul, seterusnya para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kesempatan untuk bersama pada majelis forum pada convention Al-Quran ini. Forum yang jelas menyahut peribahasa Melayu di mana langit dijunjung, di situ bumi dipijak, yaitu suatu keadaan menyantuni keadaan kita semasa supaya dapat dijelaskan, terutama isu COVID-19 pandemik yang sudah kita ketahui dan sudah pun kita hadapi lebih 1 tahun yang lepas. Soalnya masyarakat mulai mempertikaikan penyelesaian kepada COVID ini, sehingga seorang tokoh yang terkenal pernah diviralkan mengatakan, kita sudah pun puas mengikuti SOP, sikit-sikit SOP, masjid ditutup, kalaupun dibuka dilimitkan, dipilih, malah kadang-kadang tidak memuaskan hati para jamaah. Kita sudah ikut SOP, bila lagi kita mau ikut Quran dan Sunnah? Ini quotation, petikan daripada bahasa seorang tokoh. Saya pikir harus diperhalusi statement itu, pernyataan itu, sebab pernyataan itu memberikan gambaran seolah-olah SOP bagi menangani COVID-19 ini bukan datang dari Quran dan bukan datang daripada Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini amat berbahaya. Kemudian
viral lagi beberapa momokan yang dikaitkan dengan sesuatu yang di luar jangkaan kita. Katanya ini SOP WHO, World Health Organization. Dahsyat lagi, saya hari itu salat Jumat 2 minggu lepas, salat Jumat di Masjid Negeri, sempat bersembang dengan pegawai kita yang mengawal kemasukan para jamaah. Katanya ketika SOP itu dibuat hari itu, kami terpaksa menolak para jamaah yang datang melebihi daripada jumlah yang dibenarkan. Dan ada yang berteriak pada kami, katanya, panas kami, dia bilang. Yang diteriak kamu ikut SOP Yahudi, sebab membatasi jamaah masjid. Ikut SOP Yahudi, panas. Jadi perkara-perkara seperti ini harus kita jelaskan. Dan kita, saya pikir seperti mana yang orang sebutkan tadi, bahwa keputusan SOP ini bukanlah suatu keputusan perseorangan, tetapi hasil daripada koleksi perbincangan, wacana, dan akhir sekali mengeluarkan satu ijtihad bagi melaksanakan SOP ini. Asasnya tentulah Al-Quran dan juga Sunnah Nabi SAW. Jadi orang tanya dulu, ada seorang hamba Allah datang ke pejabat saya, dia bilang, kenapa kita buat begini, penjarakan sembahyang jarak-jarak itu, sedangkan zaman Nabi dulu tidak. Walaupun zaman Nabi dulu ada wabah ta'un, pandemik ta'un, pernah berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Tapi katanya salat tidak dijarakkan, masjid tidak ditutup. Maka depan-depan saya dia bilang, kita telah membuat satu sunnah baru. Sunnah baru, bukan new norms atau new normal baru, tapi sunnah baru. Subhanallah. Saya bilang begini tuh, saya ingat dibetulkan sedikit. Perkataan sunnah baru itu, kalau merujuk sunnah Rasulullah, kita create, kita buat satu sunnah baru. Ini suatu yang bercanggah langsung dengan Islam. Apa yang dibuat ini bukan sunnah baru, tapi sesuatu yang berdasarkan kepada sunnah Nabi SAW. Jadi ini yang saya sebutkan, ini saya lontarkan. Ini yang kita semua sudah tahu, isu-isu yang berlingkar di sekitar masyarakat kita. Saya ingin mengatakan bahwa SOP ini untuk menangani, SOP ini kita sedia maklum, dia satu cara untuk menangani penularan wabah. Itu saja. Satu cara untuk menangani, termasuk mengurangkan, kalau boleh menghapuskan, ya, sama seperti mana isu vaksin dan seumpamanya. Cara untuk menangani penularan wabah ini, maka dibuatlah SOP, dikawallah pergerakan masyarakat, adalah SOP tertentu. Dan semua ini ada asas syara'nya. Kalau saudara kita tanya tadi, sejarah zaman Rasulullah pernah berlaku? Pernah berlaku. Malah awal daripada zaman Rasulullah SAW pernah berlaku di Madain. Satu wabak yang dipanggil Shirawaihi berlaku. Ini beberapa tahun ataupun beberapa tahun sebelum daripada hijrah Nabi SAW berlaku ini. Wabak ini maknanya dalam pengetahuan Rasulullah SAW. Ketika itu Madain masih di bawah pemerintahan kerajaan Parsi. Zaman Rasulullah sedia kita maklum, dicatatkan bagaimana wabak ta'un pernah berlaku pada zaman Rasulullah SAW, sehingga maka dicatatkan garis panduan karantin yang menjadi satu cara untuk mengawal penularan penyakit pada zaman modern ini sebenarnya telah pun dilaksanakan, telah pun disunnahkan oleh Nabi kita Muhammad SAW.
Hadis yang kita semua sudah tahu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tum bi-ta'un bi ardin fala tadkhuluha." Kalau kamu tengok ada satu tempat itu ada ta'un, ada penyakit berjangkit, jangan kamu masuk ke dalam. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa idza waqa'a bi ardin," kalau dia berlaku pula di satu tempat, "wa antum biha," di tempat kamu sendiri, "fala takhruju minha," jangan kamu keluar daripadanya. Ini yang kita sedia maklum, sistem kuarantin yang dilaksanakan oleh Majelis Keselamatan Negara, yang dilaksanakan oleh KKM, termasuk dalam SOP bagi menangani COVID-19 ini atau lain-lain penyakit yang sesuai. Dia cerita tadi, seorang sahabat jumpa saya, dia bilang zaman Rasul tidak pernah berlaku ini penjarakan. Saya bilang, tuh memang tidak berlaku macam yang berlaku hari ini. COVID-19 tidak dijumpai pada zaman Rasulullah. Makanya sifat ta'un, wabak ta'un yang berlaku pada zaman Rasul itu sedikit berbeza dengan cara penyebaran wabak COVID-19. Kalau sekiranya COVID-19 dengan sifat-sifat khasais COVID-19 ini berlaku pada zaman Rasul, saya pikir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam barangkali akan mengikuti apa yang telah kita buat, karena sesuai dengan falsafah dan prinsip-prinsip syara. Jangkitannya tidak seperti mana tahu. COVID-19 berjangkit melalui airdrops. Betullah kita pakai mask, face mask, karena bila kita bersin ada lebih kurang 3.000 titis-titis air daripada mulut kita yang kemungkinan ada COVID-19. Itu saya quote daripada seorang dokter lah. Saya bukan dokter, jadi kita tidak ada authority untuk bercakap, melainkan kita quote. Para dokter mengatakan bahwa makanya antara SOP-nya kena pakai face mask. Karena sifat COVID-19 itu berbeda daripada tahun yang berlaku zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, saudara-saudara sekalian, zaman Rasulullah sudah berlaku ini. Malah apa yang hadis yang saya sebutkan tadi, hadis yang dicatatkan oleh Imam Bukhari itu adalah amat masyhur dan dijadikan panduan sistem kuarantin bagi mengawal penularan penyakit, termasuklah COVID-19. Dan selepas itu kita pun pernah membaca sirah pada zaman Sayyidina Umar al-Khattab. Ada wabak Amwas. Amwas ini sebenarnya adalah nama suatu tempat di Palestina. Ketika itu tentara Islam zaman Sayyidina Umar melakukan pembukaan tanah-tanah baru, membebaskan bumi-bumi yang baru dari cengkaman penjajahan Rom dan Parsi. Sebagian dari tentara ini pergi ke Palestina. Pada ketika itu berlakulah wabak Amwas. Nama tidak ada, tapi di Amwas di Palestina yang mengorbankan lebih daripada 25.000 tentara Islam. Sudah berlaku. Maka sahabat seperti mana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu tentulah dia memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya tidak heran pada kita pada zaman ini kalau berlaku wabak ini sebenarnya pernah berlaku. Dan SOP yang dibuat ini pun pernah dilaksanakan oleh generasi terawal daripada kita. Zaman Rasulullah, zaman para sahabat, zaman para tabi'in, para tabi'in, malah sampai ke zaman tokoh perubatan Islam yang terkenal, ya, Avicenna atau Ibnu Sina. Nah, pernah dicatatkan